Staling ni sebenarnya paling common juga dekat Malaysia tapi biasanya kalau kita biasa kita akan panggil burung mata merah. Burung mata merah ni dia hitam, sama juga macam gagak, cuma dia kecil, dia kecil ni tak kecil sangat lah dia lebih kurang besar sedikit daripada burung kipit, burung ni paling common korang boleh jumpa dekat satu Malaysia ataupun dekat mana-mana kenapa dia panggil burung mata merah? sebab memang mata dia merah, ha, lagi satu burung ni bijak, sangat-sangat bijak daripada semua segala jenis burung yang kita orang dah pernah, orang uh, kata apa, bekerja sebelum-sebelum ni, so untuk burung mata merah ni adalah burung native ni adalah burung lokal kita so burung Malaysia, most of the Asian country lah cuma dia ada banyak spesies sebenarnya yang paling common dekat Malaysia ni adalah yang burung mata dia merah memang mata dia merah badan dia macam gagak. Dia boleh duduk geng-geng sekali dengan gagak sebab dia dua ni lebih kepada perosak. <laughs> ha, so kadang-kadang bila kita pergi rumah gagak semua kaya semua cakap oh rumah saya ada masalah gagak. Tapi bila kita pergi sebenarnya bukan. Itulah burung mata mega. Ha. Dia lebih kecil. Dia punya bezanya mata dan juga dia punya saiz sahaja. Kalau untuk burung mata merah ni sebenarnya untuk kita bila kita gelarkan sebagai haiwan mata perosak disebabkan oleh satu benda dia punya bunyi nombor dua lebih kepada untuk dia punya bau dan juga dia buat kotoran jugalah. Ha, lebih kepada untuk dia punya najis sebenarnya. So macam ni. Uh, untuk pemakanan untuk burung mata merah ni dia lebih kepada makan makanan di luar macam contoh macam serangga uh, buah-buahan tumbuh-tumbuhan dan sebagainya so dia tak sama macam gagak dia mana gagak akan, makan sampah burung mata merah ni tidak dia lebih kepada makanan aa, lebih kepada omnivore lah makan serangga dan sebagainya so habitat dia memang sebenarnya habitatnya ialah kat hutan so sama juga macam burung-burung lipit -burung, dan sebagainya tetapi disebabkan oleh kita sendiri yang telah eksp eksploitasi hutan tu Dan juga kebun-kebun dan sebagainya Itulah orang kata apa yang menyebabkan burung tu tak ada tempat nak pergi Dan duduk di persekitaran manusia Bila dia datang buat sarang dekat rumah kita So bila dia datang buat sarang kat rumah kita Satu benda adalah dengan dia punya najisnya Nombor dua adalah untuk dia punya <coughs> bunyi dia agak kuat So dia agak bising, dia agak nyaring juga dekat situ Dan juga kadang-kadang dia akan buat sampah-sampah sebab nak buat sarang kan So itu yang akan menyebabkan orang kata apa Sedikit uh, kekotoran pada rumah kita lah yang sebenarnya. Burung perlukan tiga benda. Makanan, minuman tempat tinggal. So, tempat tinggal dia perlukan tempat tinggal yang satu adalah terlindung daripada hujan dan panas. Nombor dua adalah daripada haiwan pemangsa. Haiwan pemangsa ada banyak. Salah satunya adalah kalau kawasan kita ada helang, so itu salah, salah satu haiwan pemangsa. Nombor dua adalah lebih kepada macam burung hantu dan sebagainya. Sebab tu dia perlukan perlindungan. So, rumah kita adalah salah satu tempat perlindungan. Bukan saja untuk kita, tapi untuk burung juga. Burung mata merah ni adalah haiwan yang agak bijak. Okey, Dia haiwan yang akan memerhati Dua kali ganda lagi bijak. Kenapa? So, biasanya kalau untuk kita punya side in pest control, kita akan prevent dia daripada berada dekat tempat yang tak sepatutnya. Contohnya lah, bila ada tempat tu, dia orang kata apa, ada burung tu bertenggit. So, kita akan pasang berspike. So, bila kita pasang berspike tu, apa jadi? Spike tu sepatutnya untuk prevent dia daripada duduk dekat situ. So, dia boleh buat sarang. Satu. Nombor dua, dekat yang dia punya duri-duri tu, dia boleh pegang duri ni macam ini. Kalau lah, apa yang kita buat tu, kita cuba untuk prevent tu, tidak mendatangkan sebarang kemujaratan kepada dia, dia akan datang balik. So kalau macam device ke apa ke Memang tak berkesan Memang ada new teknologi sebenarnya Yang kita boleh gunakan Untuk prevent dia daripada stay dekat situ lah Selain daripada tu Contohlah Kita boleh gunakan Pemasangan bird netting Tapi bird netting tu pun Kena pasang dengan betul-betul Sebab Bila sarang dia dekat situ Sebenarnya kalau untuk burung mata merah ni Kita nak kena eliminate dia punya rutin Bukan apa Sebab dia lah hari-hari dekat situ kan Hari-hari dia masuk rumah kita So bila kita prevent Kita tutup dia punya lubang Tak nak masuk ke bahagian shielding So dia akan cuba juga Pernah terjadi Kita pernah pasang Ha apa nama foaming kita pasang, lepas pada tu apa jadi? Dia buang forming tu. Dia buat keluar, dia buat keluar, dia, bawa keluar, dia bawa keluar, dia akan cuba juga untuk masuk. Ha, so itu burung mata merah lah. Servis terbaru yang kita ada adalah kita boleh menggunakan electric shock. Ha, uh, kita panggil sebagai AV shock. So itu yang paling berkesan untuk bagi tak nak bagi burung tu bertengger dekat tempat yang tak sepatutnya. So kenapa kita nak tahu uh, sama ada ni burung gagah ataupun burung mata merah sebab at least kita boleh propose ataupun kita boleh bagi solution yang terbaik yang sepatutnya. Sebab kalau untuk burung gagah ni kadang-kadang kita boleh gunakan mouse spike tak nak bagi dia bertengger. Kita tapi kalau kita gunakan bird spike juga untuk burung mata merah bukan kita nak halau dia. Kita bagi dia buat sarang kat atas tu. Ah ha, so kita kena pastikan jenis burung yang sebetulnya sup, sup, supaya kita boleh bagi method ataupun orang kata apa solution yang sesuai dekat sesuatu tempat tu. Kalau untuk masyarakat pula so burung ni memang kita tak boleh bunuh sebab masih lagi kita kategori haiwan yang dilindungi. So kita hanya boleh prevent saja. So kita hanya boleh menghalau saja. Kalau untuk burung saling ni dia tak agresif. Dia jenis yang kalau kita halau Dan dia akan terbang daripada situ tapi dia tengok-tengok kita, oh dah tak ada kat sini ni. So datang Balik. Saya Hafizi, saya adalah Bird Control Specialist di Malaysia daripada company Project Rob Services. Kepada pemilik rumah yang ada masalah, okey, di mana najis burung banyak duduk dekat korang punya area air compressor ledger dan sebagainya, kepada pemilik kedai makan dan juga kepada uh, pemilik kilang ke ataupun orang yang kerja kat kilang semua sekali ke yang ada masalah burung di mana menyebabkan satu hygiene dan juga kesihatan kepada korang punya pekerja semua sekali. So korang boleh terus contact saya di link yang disediakan.